Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjuk cara untuk jawab soalan mastery practice nombor 5. Okey, yang A ni dia kata kalau rate of price increase from 2015 ke 2020, dua kali ganda rate of price increase from tahun 2000 to 2015. Lepas tu dia suruh cari harga barang tu pada tahun 2020. Jadi kita cari index 2015 2000. Jadi 10 bahagi 8 darab 100 dan dapat 125. Lepas tu sebab dia kata dua kali ganda, jadi yang increase dekat dia kat yang increase ni ialah 25% kan. So kalau dua kali ganda, kalau dua kali ganda jadi 2020 2015 increase 50%. Jadi dia punya index ialah 150. Lepas tu cari harga pada tahun 2020. Jadi 150 sama dengan price 2020 bahagi harga pada tahun 2015 10 darab 100. Dapatlah harga pada tahun 2020 RM15. Okay, settle A, kita buat B pula. B disuruh cari price index pada tahun 2020 based on tahun 2000. Okay, kita tahu index pada tahun 15 based on 2000 ialah 125. Index untuk tahun 2000 based on 2015 ialah 150. Jadi kita nak tahu ni, kita buat 150 bahagi 100 darab dengan 125. Didapatlah 187.5. Okay, itu je.